Jap. Ada yang nak duit dengan Lara tak? Nak tarik seorang boleh tak? Nak duit lagu Einstein. Nak tarik eh? Nak cakap apa ni? Ya, ni pun boleh tak baju hitam ni. Semalam boleh nyanyi kat situ. Yang mana satu? Tak, yang baju hitam ni, ni yang depan saya ni. Ha, ni? Ha, dia boleh nyanyi juga. Dia akan dia tak nyanyi. Semalam dia menyanyi kat depan ni. Dia tak habis saya ni. Hanya dalam hati. Sekejap lagi saya panggil dia. Habislah. Betul tak semalam lagu tu nyanyi? Ada. Alright. Thank you.
Mengenai jalan.